kita akan mulakan video ni. Sebelum itu, okay, so kembali ke channel saya, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe dan korang juga aktifkan notifikasi lonceng dekat bawah supaya korang takkan terlepas apa-apa video terbaru daripada saya. Tengok aku punya video, so aku nak cakap terima kasih kepada korang yang sudi menonton dan juga subscribe channel saya ni. So hari ni dah tengah hari, so sekarang pukul 12. So mana-mana lah. So hari ni kita nak buat reaction kepada video Maxman yang bersama saya live dekat IG setiap tengah malam macam tu. So aku nak buat reaction sebab video-video dia sangat seksi. So you guys, sambil tu aku nak promote dia punya TikTok. Okay, kepada korang yang tak kenal dia lagi, so I hope after korang tengok video ni, tengok dia punya TikTok nanti dekat sini, so you guys boleh follow dia punya TikTok dan juga yes, be friend dengan dia. So dia sangat-sangat friendly. He is a good guy. Okay. So hi, selamat tengah hari. So mari kita mulakan videonya. Okay, jom. Jom. Okay, yang ni first. Ni ada transition yang dia buat. Okay, dia punya dada. Okay, transition. Yes. Yes, sister. Yes, kaki. Sis, dada up sangat sis. So takut. Sister. See, sangat amazing ya. Yes. Yes, yes. Ooh. Yeah. I'm a Barbie girl. Yo. Tadi pintu tu buka, lepas tu tutup balik. Okay, yang ni I suka gila. Okay, tengok dulu. So, sebab malam tadi time kita orang live. So, I'm so sorry guys, tadi ada masalah teknikal sedikit. So, aku dah tukar kamera ni. So, sekarang korang pun nampak dia punya resolution dan juga dia punya quality so different. So, kita nak sambung sebenarnya, tapi kita kena tunggu something ni sedang loading. Agak mengambil masa. So, like... Kita... Okay. Okay, this one. Okay, this is dia punya video twerk. Okay, ini kedua. Yang ketiga. Okay. Yes. Okay, okay. So sexy and gorgeous.
Yes, I see. Okay, this is no comment. Aku dah tengok dah. I think dia ikut request orang sebab masa tu dia dah tanya. Eh, ada orang cakap and suruh dia buat video dia twerk dengan adik dia. So that is yang kecil tu adik dia. Kakak kita ni pantang dicabar gitu. Amat berbahaya. Macam dia kena rasuk. Apa masalah Max Budi? Okay. Oh, yes, speaking. Yes, so pretty. Cantik gila. Yes. Yes. Oh, yes. Jealous. Dia tak ada kat situ. Okay, okay. Woo! Tiklet. Tiba. Okay, okay, hebat sungguh. Okay, dia dengan Lucinta Luna tu tadi dengan Lucinta Luna. Oh, yes, sister. You gonna hit that. Okay. Amino. Apa orang kata? Intro dia punya video. Dulu-dulu, okay. Okay, this one. Yes. Yes, yes. Woo! Twerk, twerk. Hebat gila. Yes. Okay, good. Okay, okay. Okay, wow. Asal nak goyang juga aku punya. Jatah elektrik bodoh. Okay, itu saja video-video daripada Maxman punya TikTok. So itulah tadi yang korang telah saksikan aku reaction kepada beberapa saja video dia. So untuk part 2 korang just request ataupun nak sambung Maxman punya. So tadi aku dah rekod berkali-kali sebab masalah dengan kamera recording dengan nak buat apa dia punya video management. So that's all guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and like and share this video if you like it, and don't forget to comment down below for any suggested and just ask any question if you want, and keep supporting and thank you.